Okey, hari ni hang nak nyanyi lagu apa? Okey. Satu. Dua. Tiga. Okey, pula. Satu. Bak matang tu sikit, bak matang tu sikit. Dua. Ajak mula-mula. Satu, dua, tiga. Tak jadi pun satu lagi. Semula. Oh, pandai. Siapa ajak tu? Abah. Siapa ajak adik bak tu? Adik. Okey, cepat lagu. Satu, dua, tiga. Jenjang bertengah lawak bertaman abadi tujuh ia ku kau. Habis sudah.